Sedap weh aku masak. Serius, tak tipu. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam tunduk saja korang. Hari ni aku masak spaghetti dan juga udang. Okey, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap ni aku masak. Udang dia kecil je. Marvelous. Sedap weh aku masak. Serius, tak tipu. Sedap weh. Okey, untuk cili ni aku pakai sos Thai. Oh, sedapnya. Nak? Ya Allah. Kesedapan apa ke ini? Okey, udangnya aku beli yang frozen. Walaupun tak fresh sangat, walaupun tak fresh sangat, tapi sedaplah.
Sedapnya amat. Kau yang tengah tengok aku tu, subscribe lah. Kalau korang tak support aku, macam mana aku nak beli rumah besar? Keduitan betul lah perempuan ni. Habis. Sampai di sini saja.